Baiklah, kita ada sedikit analisis bersama dengan bekas pemain Selangor Perak KL, Syarum Kalam. Apa khabar? Baik, Alhamdulillah. Terima kasih kerana sudi datang ke studio Nadia Arina bersama dengan Dayang pada hari ini. So, of course, ada beberapa soalan menariklah yang hendak kita tanyakan tentang perlawanan yang telah pun kita saksikan sepanjang minggu lepas. Dan Selangor ni sejak awal season lagi, ramai yang harapkan DNA Germany menjadi sebenarnya. Tapi nampak Gaya sekarang ni macam belum sampai lagi. Apa yang terjadi sebenarnya ke pasukan Red Giants ni? Saya pun berpendapat sebegitu sebab <laughs> bagi saya pasukan Selangor sekarang mengalami uh, struggle lah, eh, setengah uh -huh. struggle dalam prestasi dan mungkin uh, penukaran taktikal ada game pertama kedua. Taktika lain, ketiga keempat taktika lain dan juga perlawanan kelima taktika lain. Hmm. Itu yang membuatkan pasukan pemain pasukan Selangor itu... Uh, ...mungkin keliru dengan apa sebenarnya yang dimahukan oleh... coach Kastanak Zahir itu sendiri. Hmm, Okey, uh, satu lagi pasukan yang sudah pasti yang mencuri perhatian kita... ...adalah pasukan JDT di mana mereka gagal untuk kutip tiga mata... ...dua perlawanan berturut-turut. Benda ini sebenarnya jarang berlaku tapi kenapa dia boleh berlaku? Okey, <laughs> bagi saya sendiri uh, di mana pasukan Selangor telah membuka ruang kepada pasukan-pasukan lain cara bagaimana untuk mengatasi pasukan JDT apabila hmm. mereka seri menentang pasukan JDT di Johor Bahru dan itu menggunakan taktikan meletakkan ramai pemain di bahagian tengah untuk menghalang uh, serangan pasukan Johor dan Pasukan Perak menggunakan taktikan yang sama apabila bertemu dengan JDT semalam dan ia berhasil membuat counter attack dan dia dapat menjadikan gol dan mungkin saya rasa sekiranya diberikan masa kepada Berksan mungkin beliau akan uh, kembali uh, dapat sentuhan gol dan pasukan uh, JDT akan mula mendapat kemenangan kembali Alright, dan satu lagi perlawanan yang mengejutkan beberapa pihak adalah apabila Terengganu yang sepatutnya dikatakan boleh memberikan saingan kepada pasukan JDT untuk kejar tangga teratas liga ni, mereka boleh pula tewas kepada pasukan Sabah. So, adakah Terengganu ni kita still boleh anggap sebagai contender untuk menang title ataupun sebaliknya? Saya berasa sama seperti Dayang eh. Mula-mula dengan ketiga kemenangan pasukan Terengganu membuka mata kepada semua pasukan di mana adakah pasukan Terengganu mampu untuk berada ber, menandingi pasukan JDT. Tetapi masalah konsistensi yang berlaku pada pasukan Terengganu membuka ruang dan juga membuka pasukan oponen buat homework terhadap pasukan Terengganu itu sendiri dan dan hasilnya mereka mengalami kelahan bertemu Melaka dan juga bertemu Sabah. Dan mungkin masalah konsistensi ini akan diperbaiki dengan kehadiran kembali pemain seperti David Da Silva, pemain import yang mengalami kecederaan dan mungkin itu akan mengubah nasib pasukan Terengganu. Okey, kita beralih kepada satu lagi pasukan yang kini menjadi perbualan ramai juga iaitu pasukan PJ City yang tidak guna khidmat pemain import. Tapi mereka telah menunjukkan aksi yang cukup menarik sepanjang kempen mereka di Liga musim ini. ya. Apa agaknya kunci kejayaan mereka untuk pamerkan aksi yang menarik ni? Saya rasa hype industri bola sepak kita sendiri yang membantu pasukan Uh, PJC2, PJ City itu iaitu dengan adakah pemain lokal mampu untuk bersaing bersama pasukan uh, dengan pemain-pemain import lah. dan itu memberikan semangat dan juga dorongan kepada pemain-pemain pasukan PJ City untuk memberikan segalanya uh -huh. uh, setiap perlawanan. Itu terhasil dengan kedudukan mereka dengan agak baik ya, dengan kemenangan baru ini menentang pasukan Sri Pahang dan kredit juga diberikan kepada Kospi Maniam iaitu beliau mendapat kuasa penuh daripada manajemen untuk memilih kriteria-kriteria uh, uh, pemain yang dimiliki untuk memenuhi segala apa benda yang diperlukan diperlukan untuk pasukan PJ City itu sendiri. Hmm. Okey, yang ni secara secara amnya lah ada yang nak tanya tentang mutu pengadilan sebab kita baru je start sebenarnya liga ni tapi sudah ada a few issues lah yang terjadi berkaitan dengan mutu pengadilan liga kita. So Kenapa boleh jadi macam ni? Ya, yeah, ya yeah, betul. <laughs> Mungkin ada uh, certain uh, keputusan diragui. Tetapi to be fair untuk hmm. pengadil, kan, pengadil juga manusia biasa dan mereka memuluhkan uh, uh, simulasi game iaitu game pra simulasi dan juga uh, match fitness sama seperti pemain dan juga pasukan kan itu mungkin membuatkan keputusan-keputusan mereka tak tepat dan on point dan sekiranya badan kebajikan uh, badan badan pengadil dapat dapat memberi penambahbaikan dan juga uh, kusuk-kusuk kepada pengadil mungkin akan adanya uh, perubahan baru pada sistem pengadilan Malaysia insyaallah kita nak Insya lihat Allah. yang terbaik dalam Baik. liga kita kan okey Terima kasih banyak-banyak kerana -banyak, -banyak. sudi kongsikan sedikit input tentang Liga kita sepanjang ini tentang pelan perlawanan menaik dalam pun kita saksikan. Hopefully kita boleh bekerjasama lagi nanti. Ejoh. Okay, thank you so much. <laughs>